Baik, kita lihat dalam surah kedua ayat 83. Surah Al-Baqarah pada muka surat 12. Allah berfirman, dan ingatlah ketika kami mengambil janji daripada Bani Israel, janganlah kamu menyembah selain Allah, dan berbuat baiklah kepada orang tua, kaum kerabat, anak-anak yatim dan orang-orang miskin, dan bertutur katalah yang baik kepada manusia. Wa qulu lin-nasi husna, dan berkata-katalah dengan perkataan yang baik kepada manusia. Maka Allah nak mengajar kita untuk memanggil dengan panggilan yang baik. Baik. Dan Allah, dia melarang kita daripada apa? Daripada memanggil dengan gelaran yang buruk. Allah melarang kita memanggil dengan gelaran yang buruk. Kita lihat dalam surah 49 ayat 11. Surah Al-Hujurat pada muka surat 516, Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, janganlah ada satu kaum yang mempermain-mainkan kaum yang lain, kerana boleh jadi kaum yang dipermainkan itu lebih baik daripada mereka. Dan jangan pula ada golongan perempuan yang mempermainkan perempuan yang lain, kerana boleh jadi perempuan yang dipermainkan itu lebih baik daripada mereka. Mempermainkan, memperolok-olokkan, merendah-rendahkan. Janganlah kamu saling mencela satu sama lain. Dan Allah kata, janganlah saling memanggil dengan gelaran-gelaran yang buruk. Jangan saling memanggil dengan gelaran yang buruk. Wala tanabazu bil alqab. Allah melarang kita daripada memanggil dengan gelaran-gelaran yang buruk, sama ada orang itu suka ataupun orang itu tak suka. Kan kadang dah memang orang panggil dia macam tu, so dia pun kena redha lah. Kan orang panggil dia macam tu, orang panggil dia black ke, orang panggil dia gemuk ke, bob ke, kan. So mungkin dia tak suka, kan, tapi sebab dah kawan-kawan dia semua panggil, maka dia pun terpaksa redha dengan panggilan tersebut. Maka Allah kata, wala tanabazu bil alqab, janganlah kamu beri gelaran-gelaran yang tidak elok. Dan kita dah bincangkan pada tadabbur surah Al-Fatihah kita tentang nama ni, yang Islam sangat menitik beratkan tentang nama, kan, kerana nama al-isim ini juga membawa masuk as-samu, maknanya sesuatu yang tinggi. Maka sebab itu dalam pemilihan nama, ibu bapa digalakkan memilih nama-nama yang baik, yang akan menaikkan jati diri, yang akan menaikkan akhlak dan martabat anak itu. Pilih nama yang baik-baik, bukan nama yang moden ataupun nama yang glamour. Bukan itu kita punya kayu ukur. Kayu ukur kita adalah nama yang baik. Dan nama yang baik itu tak semestinya dalam bahasa Arab, boleh juga dalam bahasa-bahasa yang lain. Nak letak dalam bahasa Turki ke, nak letak dalam bahasa Jepun ke, sekarang suka Korea, dalam bahasa Korea ke, tak ada masalah, asalkan nama yang mempunyai makna yang baik. Dan nama yang terbaik yang Nabi SAW sebutkan adalah Abdullah dan juga Abdul Rahman. Dalam hadis yang lain, Harith, Abdullah, Abdul Rahman dan Harith. 3 nama yang Nabi SAW sebutkan sebagai nama yang terbaik, yang paling Allah suka. Ala kulli hal, pilih nama yang baik untuk anak-anak kita, dan untuk diri kita dan juga anak-anak kita, selalu nasihatkan jangan memanggil orang dengan gelaran yang tidak elok. Apatah lagi mengejek-ngejek, kan. Biasalah kan kadang budak-budak kan suka ejek-ejekkan kawan ataupun panggil nama yang tak baik lah, kan, ditukar-tukar nama dia, kan. So kita nasihatkan pada anak-anak kita, jangan biasakan memanggil orang lain dengan gelaran-gelaran yang tidak baik. Ibu bapa dia dah bagi nama, so panggillah dengan nama itu. Begitu juga kita menunjukkan contoh kepada anak-anak kita. Bila memanggil orang tu, panggillah dengan nama dia yang sebenar dan nama yang baik. Maka dalam ya ayyuhallazina amanu, Allah nak mengajarkan kita, Allah nak mengajar kepada kita bahawa panggillah manusia ataupun orang lain dengan panggilan yang terbaik. Jangan panggil dengan panggilan ataupun gelaran yang buruk. Baik, yang kedua, apakah pengajaran lain yang kita dapat daripada ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman? Dalam ayat ini Allah menggunakan wahai orang-orang yang beriman. Allah memanggil dengan panggilan yang baik, walaupun orang yang dipanggil itu tidaklah sebaik nama ataupun sebaik sifat pada namanya, tapi Allah tetap panggil dengan panggilan yang baik sebagai apa? Sebagai motivasi. Kita ini setiap daripada kita tahu diri kita masing-masing,
bukanlah seorang yang beriman, yang benar-benar beriman. Walaupun itulah harapan kita semua, untuk menjadi orang-orang yang benar-benar beriman. Tetapi kita semua tahu keadaan diri kita dengan kekurangan, dosa, kesalahan dan maksiat yang masih kita lakukan. Bukanlah kita ini layak untuk dipanggil dengan gelaran orang yang beriman. Tetapi Allah memberi motivasi kepada kita dengan memanggil kita dengan wahai orang-orang yang beriman. Walaupun di antara kita ni ada yang ramai di luar sana, saya katakan selain daripada diri saya, orang yang benar-benar dia beriman. Ada yang orang yang imannya hanya separuh. Ada orang yang dia beriman mengikut musim, mengikut situasi, mengikut keadaan. Ada orang yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis, dia pagi beriman dan petangnya kufur. Ada orang yang Nabi SAW sebutkan juga yang petangnya kufur, paginya beriman. Iman kita pelbagai. Ada orang yang bermuka-muka dalam beriman. Ada yang orang imannya hanya di lidah tetapi tidak sampai di hati. Iman kita pelbagai. Ada orang yang iman dia tinggi dan ada orang yang imannya rendah. Ada orang yang imannya hanya pada nama. Iman kita pelbagai, tetapi Allah tidak mengira semua itu. Allah tetap memanggil kita dengan wahai orang-orang yang beriman. Allah hendak memberi motivasi kepada kita. Dan yang paling kita takutkan ialah satu keadaan yang mana kita menyangka kita beriman, tetapi kita belum lagi beriman. Kita hanya baru Islam. Itu keadaan yang terjadi pada Al-A'rab ataupun Arab Badui. Kita lihat dalam surah ke-49 ayat ke-14, surah Al-Hujurat, surah tadi juga. Allah berfirman, orang-orang Arab Badui berkata, kami telah beriman. Katakanlah kepada mereka, kamu belum beriman, tetapi ucaplah, kami telah Islam. Kerana iman belum lagi masuk ke dalam hati kamu. Dan jika kamu taat kepada Allah dan Rasulnya, dan tidak akan mengurangi sedikit, dia tidak akan mengurangi sedikit pun pahala amalanmu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Baik, dalam ayat ini Allah katakan, qalatil a'rabu amanna. Orang-orang Arab Badui itu dia kata, kami telah beriman. Tapi Nabi kata, katakanlah kepada mereka, kullam tu'minu, kamu belum lagi beriman, tapi katakanlah kami telah Islam. Sebab apa? Walam yadkhulul imanu fi qulubikum. Kerana iman belum lagi masuk ke dalam hati-hati kamu. Maka ini satu situasi yang kita bimbang, yang mana kita merasakan bahawa kita telah beriman, tapi sebenarnya kita belum lagi beriman. Bahkan kita jauh daripada untuk digelar sebagai orang yang beriman. Tetapi Allah tidak pernah berputus asa dengan kita, sebagaimana mungkin kita telah berputus asa dengan diri kita. Tetapi Allah tidak pernah berputus asa dengan kita. Allah terus memberi motivasi kepada kita. Allah panggil kita, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Allah gelarkan, Allah panggil kita ini sebagai orang yang beriman, seolah-olah inilah sifat yang kita dikenali dengannya. Seperti mana kalau kata budak yang nakal ataupun degil, kita panggil dia budak nakal ataupun budak yang degil, ataupun budak kuat melawan, kan? Kita panggil gelaran itu yang sesuai dengan karakter dia. Dan Allah memanggil kita sebagai orang yang beriman, seolah-olah itulah karakter kita. Sedangkan pada hakikatnya kita kenal diri kita siapa. Kita tahu kekurangan kita di sisi Allah Azza wa Jalla. Setiap kita tahu kekurangan kita masing-masing, bagaimana kita dengan dosa dan maksiat yang kita masih lakukan. Tetapi Allah tidak memberi motivasi kepada kita. Allah tidak pernah berputus asa dengan kita. Allah tetap panggil kita dengan ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman.